Qué muerto. Acá hay dos secos, Baiti. Sí, seco, seco. Ah, ¡a Legend! ¿Dónde le queda tanto? Super. Oh, wow, me ha pasado. Vamos. Let's go, Riffy, remember esa. ¡Aguante! Bien, te la limari. Sedara aku yang... Kau boleh, dah yang mana empat hari. Dia baru MML. Dua hari dia dah master lah. Serius? Aku seminit, legend. Seminit legend kau seorang. Jangan, jangan ambil telur. Sepat tak hit. OI! Kau. Lady pun Shah tak ada shit. Let's go Rizzo. Tin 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 tin. Pala bapak. Apa ni? Vendi coming soon. Trade in spare material for extra gear. Vending machine. Trade in spare material for extra gear. You. Shotgun elimination ni macam mana hebat. Kau kena bunuh orang pakai shotgun. Aku pun bunuh orang pakai shotgun je. Start apa? Start elimination kan? Elimination macam kill terus. Bukan injek, bukan knockdown. Oh. Elimination. Oh. Oh. Tokok lah. Aku lagi tayar dia. Tayar Pattaya tu lebih. Aduh. Ya aku nak tu. Si goreng yang kisah aku goreng. Si goreng mamak-mamak lebih. Si goreng mamak-mamak lebih. Mana ada nasi goreng Melayu? Tak. Ada. Wayang buang asyik Melayu orang buang. Terbang ke Jasko. Baik kau balik kampung kau balik dah. Custom. Tilted lah, boyan je. Nak lawat ni, siapa pandai laju ah. Buatlah laju, buatlah laju. Mana? Berhenti lah. Izin ada apa ke? Ada bapak kau. Ada pokok. Awak dah buat dia. Dah buat dia. Gatak, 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 gatak. Eh. Aibat besar. Kau seorang ah. Seorang kan? Cucuk. Mata keling ke? Dia ni shotgun lah bantai. Ya Allah, Syah mati sudah. Macam mana kita nak bangkit tanpa Syah Dennis yang Syah bunuh. Saya tengok apa Syah. Saya tengok Lemon. Revolver biru.
bom di sana, bom di sini, dan meninggal. Bom di sana, bom di sana, bom di sana. Nggak tahu lah nyamuk gali. Itu. Iso. Kau mati ya Iso. Iso. Aduh. Dah, kita nak main game aja, main Rainbow. Game ni dah cacat. Dia custom. Rank atau ke sereng? Sereng. Sampai malam ke cibai? Tokok agak. Kalau otak kau, minggu lepas je aku tak tahu berapa hari siap. 46. 46, kau sorong. 3 hari tu aku tak tahu. Kau ada surat iso. Aduh, tokok mangkak lah. Tokok mangkak kau pergi okok. Sorang, sorang. Kalau bapa anda kelabu. Tadi kau datang lambat, kena sipit dengan Raiza. Tak semalam. Ya, tak sakit. Geli-geli kan? Geli-geli, tak sebab apa. Adam lah, Adam. Kau cerita Raiza masa bang. Oh kau, Raiza. Kau sembang Raiza boleh tepang. IPL online tu. Ya Allah, hari ni ada cikgu meminat kan. Ada geografa. Habis dah lagi 13 jam. Haa. Boleh tak ada dah. Haa, jom ya break. Kita rembat kepala orang. Kau tu dah tak ada apa-apa. Tak still. Kau break tak? Jom lah. Aku benda lama tak main break. Main pandemic. Haa, dynamic yang susah. Aku tak pernah main lagi. Mati awal. Mati awal kau. Next part 1. Leon! Tak payah pakai S bodoh, pakai Ying. Pakai Ying, Ying lah. Siap pakai Ying sah. Ying boleh. Pakai LMG je. Shotgun lah.
dia damage tambah. Ya. Ah, 43. Bila... Dulu berapa? 36 eh. 46. Boleh bunuh Fika ni. Bising-bising. Apa tau apa yang tak suka zombie tau. Syah, Syah ada kejar ke Syah? Diam, diam, diam. Dah nak kena cari termite punya break charge. Termite charge. Wait, Syah. Ni dia kira lah. Bukan aku eh, aku lah. Ni dia jangan Free Fire tau. Free Fire. Kau dah ready connect. Dapat siapa nak ambil kau punya nyawa. Babi lah Syah. Kau KS. Zombie besar. Aku kena muntah. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Ya Allah, negro terbang. Wei, aku kena. Wei, tolong. Negro. Zombie kamu. Oh, mau sah. Ya Allah. Ya, aku nak nyawa itu. Wei, ya Allah. Allah mak kecil. Ya Allah. Oh, Isom. Ah! Isom. Wei, apa wei? Wei, oh. Wei, tolong, Isom. Isom, indirect. Yes. Kau guna grab. Kena kejar. Ya Allah, tolong aku. Ya Allah. Apa dosa aku? Exom. Dia meletup.
ni dah. Kau main apa? Kau jangan kena flash. Ya Allah, eh, zombie besar. Ya Allah, kena muntah. Kena muntah, ya Allah. Zombie gemuk, zombie gemuk, zombie gemuk. Ya Allah, jangan sebelah, jangan sebelah. Allah maaf sah, Allah maaf sah. Wih, awak yang tolong aku, ya Allah. Ya Allah, maaf sah. Nino, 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 tolong. Ya Allah, wait, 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 ya Allah. Ya Allah. Wih, kena rokok, kena rokok. Yes, get it. Allah maaf sah, Allah maaf sah. Allah maaf sah. Wait, tekan pick up, tekan pick up. Tekan pick up kau, tekan pick up. Tekan! Allah usah. Aku tengah carry, 33 kuih. Beri, Allah usah. Allah usah, kau drop shot je. Weh, nak jadi apa? Weh, kontrol pimentri. Oh, inilah hebat barang-barang dia. Guna iso guys. Let's get it. Wait. Aku dah carry kau tak aku over kill 40. Kau tak nanti. Tak zombie. Kuatlah kau, tunggu muka dia. Biasa aku 200 HP, FPS tu tadi. Sumpah. Eh kosong, tak payah main lah. Tuan, main casual. Bazir masa carry 40 kill kat rank. Dia kastar masalah. Sekolah dah usah. Kau form apa ni? 46. Ya, kita nak mereng ah. Jom kita main dulu. Tak nak order, nak order nasi. Order nasi kau si baik. Ya, nak isu Nino lagi 2 orang. Orang kasih. Ya Allah, dapat tadi jumpa Hellfire ni no. Aku juga pergi Hellfire. Ya
serving. Done. Bola. Dia sekolah ni tengah main game. Tak boleh guru. Aku tak boleh guru, aku dekat Dewan. Ni cikgu.